A. Apple. A. B. Balloon. Ball. Boat. Bird. B. B. C. Crown. Carrot. Cow. C. C. D. Dolphin. Dog. Dinosaur. D. D. E. Elephant. Engine. A. E. E. F. Fox. Frog. Fish. F. F. G. Giraffe. Grapes. Goose. G. G. H. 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 I. Ice cream. Igloo. Ice. I. I. J. Jug. Jellyfish. Jelly. J. J. K. Kite. T. Kangaroo. K. K. L. Lemon. Leave. Lion. L. L. M. Mug. Mango. Mushroom. M. M. N. Needle. Notebook. Necklace. N. N. O. Orange. O. O. P. Pineapple. Penguin. Parrot. P. P. Q.
Question mark. Quill. Queen. Q. Q. R. Rope. Rainbow. Rabbit. R. R. S. Strawberry. Snail. Snake. S. S. T. Tomato. Turtle. T. T. U. Umbrella. U. U. V. Vest. Van. Volcano. V. V. W. Wheel. Watermelon. Windows. W. W. X. Smash tree. Xylophone. Yo-yo. Y. Z. Zero. Zebra. Z. Z.